Nem mata bait. So hari ni kita dalam game show. Entah apa-apa. Ya, okay. Entah apa-apa guys. Memang terbaik. Okey, hari ni dalam game show entah apa-apa. Tiga sebab kenapa orang perlu tengok video ni sampai habis. Satu. Mak orang jangan. Pantai. Dua. Seronok. Memang terbaik. Tiga. Best. Sekarang game show kita hari ni senang. Abang bagi satu perkataan, abang nak korang bagi perkataannya yang berkaitan. Nyanyi lagu berkaitan dengan perkataan tu. Sama macam buaya. Kerau man. Ding ding ding. Topi. Beda. Tangan. Tangan doktor. Selipar. Kaki. Daun. Ketum. Kalah. Memang terbaik. Susan balik. That's the logic. Round tu. So suruh bagi ID je dah boleh. Buah. Kelapa. Kelapa. Ha? Kelapa. Muda. Daun. Baju. Besar. Tangan. Kecil. Kerusi. Kaki. Memang terbaik. Round 3. Kek. Kek pisang. Tak ada ID. Belon. Besar. Basikal. Adik. Beca. Besar. Acceptable. Okay, acceptable. Round masih jalan. Rambut. Panjang. Tayar. Kecil. Buli. Buli abang. Banyak-banyak benda aku yang kena. Guli abang. Haram jad. Dah. So, okay. Alia, stand by. Okay. So, okay. Alia, bila nak makan? Alia, so. So, ambil kayu tu. Sekejap je, tapi pakai kayu. Okay. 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 Ha, sampai situ dulu. Weh, jangan. Sampai situ dulu, okey? Ucapan tepi. Ucapan cepat kamu nak menjayakan.
Saya berterima kasih kepada semua dan pihak Titan Tree Production. Ya Allah, ingat. Okey dah. Okey. Kepada kawan saya sendiri, ni tengok muka dia. Siapa nama dia? Alia. Lepas tu saya berterima kasih kepada semua dengan cikgu-cikgu beli kek. Siapa yang beli kek ni? Sir. Terima kasih, sir. Thank you semua. Saya berterima kasih. Nak nangis tak boleh. Memang terbaik.